Okay class, so before this kita tengok kita nak kira interest ataupun monthly payment based on reducing balance, di mana kita menggunakan sama ada dua method. Yang pertama annuity punya formula. Okay, so A equal to R darab 1 tolak I plus N, okay, to the power of negative N divided by I. Okay, so ini adalah formula annuity. Dan yang kedua, kita boleh mencari R, iaitu rate of interest dengan menggunakan constant ratio formula. Okay, di mana formulanya adalah R equal to, bukan R, mencari I, interest. Okay, so I equal to R darab dengan B. Okay, darab dengan 1 plus N divided by 2M. Okay, so ini adalah formula dengan menggunakan constant ratio formula. So sekarang kita nak tengok one more things, which is to calculate the outstanding balance, okay, dengan menggunakan rule 78. Okay, nama method dia adalah rule 78, di mana kita nak kira outstanding balance. Outstanding principal balance ni maksudnya outstanding balance. Okay, maksudnya katakanlah kita buat satu installment purchase yang kita kena bayar dalam tempoh 14 bulan contoh. Okay, so awak kena bayar selama 14 bulan installment purchase. Tapi selepas awak bayar 8 bulan yang pertama, awak dah bayar 8 kali. Okay, lepas awak dah bayar 8 kali ni, tiba-tiba awak dapat duit lebih, awak rasa macam awak nak settlekan keseluruhan hutang awak. Okay, so dengan menggunakan rule 78 ni, kita dapat kira berapa balance outstanding, balance terkini yang kita ada selepas siri of bayaran yang kita dah buat. Okay, berapa lagi balance yang kita dah ada, so that we can settle all the payment, so that kita boleh selesaikan semua bayaran. Okay, so ini adalah dengan menggunakan rule 78. Okay, so untuk kita cari outstanding principal balance ataupun outstanding balance dengan menggunakan rule 78, the formula is this one, R darab dengan K, di mana K ini adalah nilai numbers of unpaid payment. Kalau macam tadi saya kata kita kena bayar 14 kali, 14 bulan. Selepas kita bayar bulan ke-8, kita rasa macam nak settlekan keseluruhan. So berapa lagi bulan yang kita tak bayar ni, awak tolak lah keseluruhan bulan. Tolak dengan bulan yang awak dah bayar, so awak akan dapat baki 6 bulan lagi. So that one is the value of K. Okay, the balance of unpaid payment, balance berapa kali lagi bayaran kita kena buat, numbers of unpaid payment, that one is K. Okay, di mana formula untuk cari K adalah N total, bilangan total installment, okay, tolak dengan berapa bilangan yang awak dah bayar. Alright, so that one is K. So the formula is R multiplied by K minus I, this one is the value of interest, okay, K darab K plus 1 bahagi N darab N plus 1, di mana K ini adalah number of unpaid payment dan N ini adalah number of total. Okay, number of total bilangan payment yang awak kena buat. Alright, so this one is how we calculate the outstanding principal balance. Therefore, from this formula, kita boleh tengok, from this formula adalah the interest refund. Okay, apa yang dimaksudkan dengan interest refund? Maksudnya adalah disebabkan awak bayar sekali harung dekat sini. Okay, so interest ke depan ni dia dah pulang balik kepada awak, awak tak payah bayar. That's why kalau awak tengok dalam formula ini, okay, kalau awak tengok dalam formula ini, dia punya formula adalah R darab dengan K. R ini adalah bayaran setiap bulan, darab dengan K, bilangan yang kita belum bayar, tolak dengan this one. This one is interest refund, interest yang dipulangkan balik kepada kita. Sebab tadi kita dah kira berapa interest kita kena bayar, tapi sebenarnya kita bayar on the dot sekaligus. So yang ke depan ni dah kenakan interest, so dia pulang balik. Okay, so bilangan bayaran darab dengan berapa bulan yang awak belum bayar, awak akan dapat jumlah yang awak kena bayar dekat sini. Okay, tapi dia pulangkan balik berapa amount interest yang dah termasuk dalam bayaran ni.
Okay, so this one is the formula of interest refund, di mana interest refund ini adalah yang belakang ni lah, I darab dengan K darab K plus 1 bahagi N darab N plus 1. Okay, so ini adalah formula macam mana kita nak cari outstanding balance dengan menggunakan rule of 78 dan juga interest refund, berapa interest yang dikembalikan kepada kita dengan menggunakan rule 78. Right? Okay, jom kita tengok example. So the first one is a newly married couple bought a stove by paying 30 monthly installment of Rm60 ringgit. The cash price of the stove is 1230. However, the couple decides to settle the balance immediately after paying for 2 years. How much should the couple pay using the rule of 78? Okay. So let's senaraikan dulu apa maklumat yang kita ada. So dia kata a newly married couple, ada pasangan yang baru kahwin ni, dia beli satu stove. Stove ni dapur dengan membayar 30 monthly installment. Maksudnya this one is N. Okay, 30 kali installment setiap bulan. Okay. Dan nilai installment dia adalah RM60 sebulan. Okay, the cash price untuk stove itu adalah 1230. However, the couple decide to settle the balance immediately after paying for 2 years. So, dia kena bayar 30 monthly. 2 years ni adalah 2 times 12. So, 24 bulan ni dah bayar. So, how much should the couple pay using the rule of 78? So, how much should the couple pay ni adalah outstanding principal balance. So, the formula of outstanding principal balance adalah R darab dengan K minus dengan I darab dengan K. Sekejap, saya tak ingat formula dia. Formula dia adalah I darab dengan K plus 1. I darab dengan K darab K plus 1 bahagi dengan N darab N plus 1. Okay. So, kita nak kira the outstanding balance, maksudnya nilai yang dia kena bayar. So, kita senaraikan dulu maklumat yang kita ada. Sekarang ni, kita punya N is equal to 30. So, this one is total number of N. Kita punya R is equal to 60. Bayaran setiap bulan sebanyak RM60. Okay. Kita punya cash price adalah RM1,230. Okay. So, sekarang ni, kita dah bayar and paid sebanyak 24. Okay, 2 tahun bersama dengan 24 bulan. So, 24 kali bayar. Sekarang kita nak cari berapa balance. So, kita perlukan R. R kita dah ada. Kita perlukan K. K adalah number of balance. Berapa bulan lagi yang awak tak bayar. So, total 30. Dah bayar 24. So, balance iaitu K sama dengan 6. Okay. Dan kita perlukan I, interest. So, macam mana kita nak cari interest? So, nak cari interest, formulanya adalah bayaran setiap bulan darab dengan jumlah kita kena bayar berapa bulan, kita tolak dengan kita punya cash price. Okay, so ini adalah cara untuk kita cari interest. So, sekarang bayaran kita kena bayar setiap bulan adalah RM60 dan kita kena bayar sebanyak 30 kali. Okay, so kita tolak dengan cash price kita adalah 1230. Okay, so sini kita dapat 1800 tolak dengan 1230. So kita dapatlah interest kita bersamaan dengan 570. So ini adalah nilai interest. Okay, so kita perlukan nilai interest untuk kita masukkan dalam formula. So now we can find what is the balance. Okay, so nak cari the outstanding principal balance, R darab dengan K. So R is 60, K is 6. Minus with the I is 570. Darab dengan K is 6. 6 plus 1. Bahagi dengan N is 30. 30 plus 1. Okay, so kita boleh kira. 6 darab 7, 42. Bahagi dengan 30 darab dengan 31. Okay, darab dengan 570. 360. Tolak dengan answer. So, dapatlah the outstanding
principal balance is equal to RM334.26. Okay. So inilah dia nilai yang dia kena bayar untuk dia settlekan dia punya loan setelah dia bayar selama 2 tahun. Alright, kita tengok example yang kedua. Munyandi borrowed 7,000 from a friend. He agreed to pay 300 monthly for 30 months. Calculate the outstanding principal balance if he decided to settle the balance immediately after making the 18 payment using the rule of 78. Alright, so dia pinjam 7,000. So this one will be the cash price. Okay, dia agree to pay 300 setiap bulan. Okay, so this one is the R, monthly payment. Dan selama 30 bulan, so this one is N total. Okay, sebanyak 30 kali bayaran. So sekarang selepas dia bayar 18 kali, dia nak settlekan. So let's list down dulu. So maklumat kita ada. So kita punya cash price which is 7,000. Then kita punya R is 300. Kita punya N total adalah 30. Kita punya N paid, dia bayar sebanyak 18 kali. Okay, dia dah bayar 18 kali. So kita punya N balance adalah 30, bukan N, K. Okay, balance bulan yang belum dibayar adalah 30 tolak 18 which is 12. Okay, then kita nak gunakan rule of 78 untuk kita cari outstanding principal balance. So rule of 78 is equal to R darab dengan K minus dengan I darab dengan K darab K plus 1 bahagi dengan N darab dengan N plus 1. Alright. So the first thing yang kita kena buat adalah cari I. Okay. So I formulanya adalah bayaran bulanan darab dengan total bayaran yang awak kena bayar berapa kali tolak dengan cash price. Okay. So bayaran bulanan kita adalah 300. So N total kita adalah 30. Tolak dengan cash price kita adalah 7,000. Okay, so sini kita akan dapat 9,000 tolak 7,000. Maksudnya interest is equal to 2,000. Alright, so now we can find the outstanding principal balance. Okay, so outstanding principal balance selepas 18 kali bayaran. So R is 300. Darab dengan K is equal to 12. Where K ni adalah bilangan bulan yang belum bayar. Okay, tolak dengan interest is 2,000 darab dengan 12 plus 1 divide by 30 plus 1. Alright, so kita kira 12 darab dengan 13 bahagi dengan 30 darab dengan 31. Okay, darab dengan 2,000. So sini kita ada 3,600 tolak dengan answer. So the balance is RM3,264.52. So ini adalah balance yang Munyandi kena bayar kepada kawan dia kalau dia nak settlekan lebih awal. Alright. Okay, kita tengok next example. Julia purchased a house listed at 100,000 through a hire purchase. So dia beli rumah berharga 100,000 melalui hire purchase ni adalah pinjaman, in which she has to pay 10,000 as a down payment. So down payment adalah 10,000. The balance has to be repaid by making monthly payment. So dia kena buat monthly payment selama 35 tahun. Okay, so this one is T 35 tahun. So berapa monthly payment dia akan darab dengan 12 lah. Sebab setahun ada 12 bulan dan dia bagi tahu kat sini is monthly payment. Okay, it's monthly payment. Setiap bulan bayar. Okay, so 35 tahun kita kena darab dengan 12. If the interest charge is 9.5% per annum on the reducing balance, calculate the outstanding balance just after paying the 120 payment using the rule of 70. Okay, so dia beli rumah harga 100,000. So kita punya cash price is 100,000. Okay, dan dia bayar down payment 10,000. Okay, therefore kita ada balance cash price tolak down payment, kita ada balance 90,000 lagi. So di 90,000 dia buat hire purchase atau pinjaman. Okay, selama 35 tahun.
So the N is equal to 35 times 12. Okay, so 35 times 12 sama dengan berapa? 35 darab 12 is 420. So 420 kali kena bayar. Okay, interest charge is 9.5%. So R is 9.5 divided by 100, 0.095. Okay, so dia suruh kita cari outstanding principal balance selepas bayaran ke 120 dah buat. Okay, so maksudnya K tinggal lagi 420 tolak 120, 300. K kita 300. Sekarang kita nak cari outstanding principal balance. The formula is R multiply by K. So R kita tak ada, K kita ada, plus with I pun kita tak ada. Okay, darab dengan K plus 1 and N plus 1. Okay, so yang kita kena buat sekarang adalah mencari nilai R, monthly payment. So kita boleh cari R dengan menggunakan formula of annuity, dan kita boleh cari I dengan menggunakan formula yang saya guna sebelum ni. Okay, but then formula yang saya guna sebelum ni kita perlukan nilai R, tapi kita tak tahu sebulan dia bayar berapa, R tak ada. So kita boleh menggunakan the constant ratio formula, di mana nak cari I dengan menggunakan constant ratio formula adalah R darab dengan B, okay, darab dengan N plus 1 divide by 2M. Okay, di mana kita dah tahu R kita ni adalah 0.095, B kita ni adalah 90,000, N kita adalah 420 dan M kita adalah 12. Kenapa M sama dengan 12? Kerana bayaran ini dibuat monthly. Kalau dia dibuat weekly, M awak sama dengan 52. So from here we can find what is the interest. Okay, so kita cuma masukkan dalam formula I equal to 0.095 darab dengan balance 90,000 multiply by N plus 1, so 421 divide by 2 times 12 is 24. Alright, so akan dapat 90,000 multiply by 421 multiply by 0.095, okay, divide by 24. So dapat the interest is equal to 149,981.25. So ni interest. So kita dah ada dah interest. Now kita tak jumpa lagi R. Kita perlukan R. Okay, so kita boleh cari R dengan menggunakan formula of annuity, di mana formula annuity A sama dengan R darab 1 minus 1 plus N to the power of negative N, okay, divide by I. Okay, 1 minus I plus N kuasa negatif N divide by I. Alright, so I kita boleh cari di mana I is equal to K over M. Okay, K adalah kita punya interest rate. So interest rate kita samalah dengan R 0.095. M adalah frequency disebabkan dia adalah monthly, so frequency kita adalah 12. Okay, so kita punya I is equal to 0.095 divided by 12. So kita dapat I kita sama dengan 0.00792. Okay, 0.00792. Alright, so this one is I. Then our N is equal to M times T. So M is 12, T is 35. So N kita adalah 420. Okay, so kita boleh cari apa nilai R, di mana kita tahu dalam formula annuity A ni sebenarnya sama dengan balance. Okay, so we have here balance is equal to 90,000. R kita tak tahu, kita nak cari 1 minus I. So I is equal to 0.095 over 12 plus with N is equal to 420. Sorry, plus with 1.
plus with 1. Sekejap, saya tak ingat formula. Kita tengok formula annuity. Sekejap tengok formula annuity. Formula annuity. 1 minus 1 plus I to the power of negative n. 1 minus 1 plus I, betul lah tadi. 1 plus I. 1 minus 1 plus I to the power of negative n divided by I. Alright, so 1 minus 1 plus I. So 1 plus I kita adalah 0.095 over 12 to the power of negative 420 to the power of negative n. And all of these divide by I, where I is equal to 0.095 divided by 12. Right, so let's calculate. So we have here 0.095 divided by 12 plus with 1 to the power of 420 negative 420. Okay, 1 minus with this one divided by 0.095 over 12. Okay, then 90,000 divided by this one. So you have your R is equal to 739 ringgit and 45 cents. So this one is your R. Okay, nak cari R kita boleh gunakan formula. Okay, nak cari R. So kita nak cari monthly payment. So awak ambil balance, awak tambah dengan interest, awak bahagi dengan berapa bulan awak nak buat monthly payment. Okay, balance kita dah ada tadi 90,000. Okay, so kita dah ada interest 149981.25. Kita bahagi dengan jumlah bulan kita iaitu 420. Okay, so 90,000 tambah dengan 149981.25 divide by 420. So awak akan dapat RM571.38. So ini adalah monthly payment R. So sekarang kita dah ada R, kita dah ada I, kita boleh cari outstanding principal balance. Okay, di mana R kita adalah 571.38 darab dengan K kita adalah 300. Okay, bilangan bulan kita belum bayar sebab kita baru bayar 120 bulan. Okay, lepas tu kita punya I adalah 149981.25. Okay, darab dengan K 300 darab dengan 301. Okay, bahagi dengan N kita adalah 420 bahagi darab dengan 421. Okay, so sekarang 300 darab 301 bahagi dengan 420 darab 421. Okay, kita darabkan dengan 149981.25. Okay, kita tambahkan dengan sorry, bukan, this one is minus. Okay, minus so ni formula dia adalah minus. Okay, so 300 darab 301 bahagi 420 darab 421 darab dengan 149981.25. Okay, lepas tu 571.38 darab dengan 300 tolak dengan this one. So dapatlah outstanding principal balance is equal to 94,820 ringgit.25. Alright, so ini adalah balance yang dia kena bayar selepas dia dah bayar 120 kali payment. Okay, awak jangan terkejut kenapa ada balance ni lagi tinggi daripada balance asal, because this one is tak campur lagi dengan interest. Kalau awak tengok interest dia sangat tinggi. Okay, 9.5% setahun ni sangat tinggi interest dia. Okay, so yang dia kena bayar
Kalau dia nak langsaikan adalah RM94,820, 25 sen. So kita tengok example seterusnya. Farah bought a LED television that cost 2,500 by paying RM125 every month for 2 years. Calculate the total interest charge. So a few information here. Cost television, so cost price is RM2,500. Okay, dia bayar sebulan is RM125. So dia bayar untuk 2 tahun. So 2 tahun bersamaan dengan 2 darab dengan 12, 24 kali bayar. Okay, so sekarang soalan minta kita cari I. Okay, macam mana nak cari I? Nak cari interest adalah, macam mana nak cari interest? Okay, bilangan yang kita kena bayar, darab dengan berapa bulan kita bayar, tolak dengan cost price. Okay, tolak dengan cost price. Sebenarnya kita kena tolak dengan balance. Okay, kita kena tolak dengan balance. Tapi dekat sini dia tak mention pun si Farah ni kena bayar down payment. So bila dia tak mention, maksudnya down payment equal to 0. So balance is equal to cash price tolak down payment. Bila down payment equal to 0, so balance dengan cash price adalah nilai yang sama. Okay, so kita nak cari interest. So R adalah 125 darab dengan N is 24 minus dengan balance. So balance adalah cash price 2,500. So kita akan dapat I kita sama dengan 24 tolak 2,500. So I kita adalah RM500. So ini adalah interest. Okay, soalan yang kedua tanya, compute the outstanding balance if she want to settle all the payment immediately after making the 18 payment. So dia nak suruh kita cari outstanding principal balance. The formula is R multiplied by K minus with I darab dengan K plus 1 divided by N plus 1. Alright, so I kita dah cari, this one, R kita ada, so kita ada K, kita nak cari K. K ini adalah baki bulan yang belum bayar. So semua bulan adalah 24, dia dah bayar 18, so K will be equal to 24 minus 18 is equal to 6. Okay, so kita boleh cari, so R kita adalah 125, K kita adalah 6 minus with the interest is 500 darab dengan 6, 7. Okay, 6 plus 1 is 7 divided by N is 24, N plus 1 is 25. Right, so darab dengan 42 divided by 24 multiplied by 25. Okay, so 125. So kita ada, kita punya outstanding principal balance is equal to RM715. So this is the outstanding principal balance. Alright.